Tumpuan berita. Kerajaan Sarawak setuju memberi bantuan khas Aidilfitri dan gawai dayak sebanyak RM500 kepada semua grad pegawai perkhidmatan awam Sarawak bersempena sambutan Aidilfitri dan gawai dayak tahun 2022. Menurut kenyataan Pejabat Premier Sarawak pada Rabu, bantuan khas tersebut akan dibayar pada bulan April, iaitu sebelum menjelang Hari Raya Aidilfitri dan gawai dayak akan datang. Katanya pemberian ini adalah bagi menghargai jasa dan pengorbanan anggota perkhidmatan awam Sarawak dalam menggalas tanggungjawab menyampaikan perkhidmatan kepada rakyat, terutamanya semasa negeri dan negara menghadapi tempoh yang penuh cabaran ini. Jelas kenyataan itu lagi, kerajaan juga berharap pemberian bantuan khas ini dapat meringankan beban kewangan bagi para pegawai perkhidmatan awam Sarawak serta menjadi insentif kepada mereka untuk terus berkhidmat dengan penuh dedikasi.